wabarakatuh. Alhamdulillah, tanpa terasa majalah AI yang kini menjadi salah satu majalah agama terbaik di negara kita telah berada di pasaran lebih kurang 11 tahun ya. Kalau saya masih ingatlah, kita masih simpan. Ini keluaran pertama majalah kita, yaitu edisi pengenalan pada tahun Ogos 2002. Ogos 2002 ini edisi pengenalan kita. Okey, dari segi tujuan utama majalah ini diterbitkan, ini adalah salah satu kesedaran daripada pihak pengurusan kumpulan media Karangkraf yang melihat perlu bahan bacaan berunsur keagamaan ini kita tampilkan ke tengah masyarakat, iaitu bahan-bahan yang dekat dengan masyarakat, bahan-bahan yang boleh dijadikan rujukan. Jadi pendekatan kita ingin membawa satu kefahaman ilmu-ilmu yang berteraskan kepada kefahaman yang jelas ya. Artinya kalau ada hadis ya, hadis tu mestilah hadis-hadis yang kita pastikan hadis yang sahih rujukannya. Kalau ada cerita-cerita yang berkaitan dengan agama, kita mestilah merujuk cerita-cerita itu cerita yang ada sandarannya ya, bukan cerita-cerita Israeliat ya, yang tidak tahu sumber rujukannya. Jadi sebenarnya kita ingin mengajar masyarakat atau mengajak masyarakat kita untuk memahamkan agama ini berlandaskan kepada nas. Ini sebenarnya yang menjadi approach ataupun pendekatan majalah Karangkraf, majalah AI ini ya, yang diterbitkan oleh kumpulan media Karangkraf ya. Dengan itu kita harap kepahaman masyarakat meningkat. Jadi ada hal-hal agama yang mungkin sebelum ini hanya bersifat adat ya, boleh dilihat dan disuluh dari kacamata yang kacamata syariat ya, supaya tidak lagi hanya sekadar adat, tetapi benar-benar landasannya adalah landasan syariat ya, landasan syariat yang merujuk kepada kefahaman yang sahih yang ditinggalkan oleh Rasulullah. Apa kefahaman yang sahih itu? Ialah kefahaman yaitu yang menjadi amalan Rasulullah dan diperturunkan kepada sahabat, kepada tabi'in dan tabi'in. Artinya 300 tahun kurun awal Islam itu adalah kefahaman yang sahih, kefahaman yang benar. Itu yang perlu menjadi rujukan kita dan menjadi ikutan kita. Selama lebih 11 tahun dia bertapak di industri penerbitan dakwah ini, bagaimana pendidikan oleh masyarakat berkenaan dengan majalah AI? Okey, bagi pihak pengurusan majalah AI ini, kita mengucapkan terima kasih kepada semua pembaca yang telah menyokong dan memberi sokongan kepada majalah ini sejak awal diterbitkan ya. Dan sambutannya sangat menggalakkan ya. Bagaimanapun kerana apa yang kita paparkan ya, majalah agama khususnya majalah AI ini agak bersifat ilmiah. Kadang-kadang bagi sesetengah golongan tu bahan bacaan begini dianggap agak berat ya. Bagaimanapun dengan kita bertahan 11 tahun ni, artinya kita ada sokongan daripada pembaca, daripada semua kalangan masyarakat, dan kita mengucapkan terima kasih di atas sokongan yang diberikan ya. Dan insya-Allah ya, majalah ini akan terus dipertahankan sebagai bacaan ilmu, bacaan yang boleh dijadikan rujukan hal-hal agama, bacaan yang berunsurkan dakwah dan tarbiyah ya, kita akan terus pertahankan. Malah kita akan terus memperkasakan dari segi bahan-bahan yang diterbitkan dan juga penulis-penulis yang akan ditampilkan dan isu-isu yang akan dipilih. Kita akan perkasakan dalam masa semasa. Yang pasti majalah ini ada peminatnya
sebab itu dia mampu bertahan 11 tahun di pasaran. Okey. Ada yang memperkatakan majalah ini merupakan satu majalah yang berbentuk Wahabi. Majalah daripada Wahabi. Adakah Cik Mat merasakan majalah ini, mengapa mereka boleh bersangka majalah ini adalah majalah Wahabi, atau betul ke majalah ini adalah majalah Wahabi? Okey. Mungkin ini pandangan segelintir dan saya rasa ini bukan pandangan umum lah ya. Dan untuk pengetahuan, majalah kita ini mendapat kerjasama dari semua pihak ya. Malah program-program yang kita anjurkan, kita bekerjasama dengan pihak berkuasa agama, sama di peringkat persekutuan atau negeri ya, JAKIM ataupun majlis-majlis agama Islam. Dan kalaulah pandangan itu benar, tentu pihak berkuasa agama akan sukarlah untuk memberikan kerjasama ya. Ternyata itu tidak berlaku lah, dan malah kita menganjurkan program-program cara bersama. Cuma mungkin ada sesetengah tulisan yang ditulis oleh kolumnis-kolumnis kita yang bagi sesetengah pihak melabelkan kolumnis atau penulis ini adalah berfahaman seperti yang disebutkan tadi. Tetapi sepengetahuan kita, apa yang kita ambil daripada tulisan-tulisan penyumbang ataupun yang ditulis sendiri oleh editorial di majalah A itu adalah yang bersifat kefahaman yang jelas. Itu Ahlussunnah wal Jamaah yang menjadi pegangan kita ya. Adapun hal-hal yang mungkin dibincangkan itu pada konteks kita sebagai pengamal media, itu lebih kepada hal-hal khilafiyah ya. Hal-hal yang bersifat penafsiran. Jadi kalaulah orang tu membahaskan perkara tersebut, kita masih melihat ruang lingkup yang mereka masih ada nas ya. Cuma mungkin cara berfikir mereka agak lebih terbuka. Jadi cuma kita sedihlah kalaulah di kalangan kita ada bersikap label-melabel. Itu yang kita tidak maulah. Yang kita sebenarnya lahirkan budaya di majalah A ini adalah budaya untuk kita berhujah ya, dan mengungkapkan pandangan mengikut fakta-fakta agama. Dan sekiranya ada pembaca yang melihat tulisan setengah ilmuwan yang ditampilkan dalam majalah A, mungkin dilabel ataupun disifatkan berpahaman sedemikian, sebenarnya yang membaca ataupun orang ramai juga kita beri ruang untuk berhujah. Jadi supaya dengan itu akan timbul budaya ilmu. Mereka mengungkapkan pandangan yang berdasarkan nas yang mereka faham, berdasarkan rujukan yang mereka faham. Akhirnya timbul budaya ilmu yang baik. Dari budaya ilmu yang baik ini akan melahirkan budaya amal yang juga akan lebih baik di tengah masyarakat kita, supaya agar masyarakat kita lari ataupun dapat kita bersihkan dari fahaman-fahaman yang tak jelas, seperti fahaman taksub fahaman-fahaman yang mungkin merugikan umat Islam secara keseluruhan. Okey, selepas 11 tahun bertapak di Malaysia ni, mengapa majalah I tiba-tiba merasakan perlu adanya tindakan untuk relaunching semula majalah ini? Mengapa mengambil masa yang begitu lama? Okey, kita mengambil keputusan untuk kita buat imej baru ya, imej baru, promosi baru, dengan maksud ini adalah strategi dari segi pemasaran ya. Di mana-mana produk ya. Kalau dalam ilmu pemasaran, setiap manusia dia hanya mampu dalam satu produk yang sama, dia mampu hanya ingat 7 brand. Lebih daripada dia tidak mampu lagi ingat ya. Sedangkan kita tahu majalah agama ni ada berpuluh-puluh di dalam masyarakat kita. Hampir kita melihat ke belakang ni
kecenderungan orang ramai untuk menerbitkan majalah agama itu cukup banyak. Sebab itu kita rasa kita tidak mahu, mungkin sebagian orang yang generasi baru khususnya, dia tidak tahu majalah I ini sebenarnya majalah yang sudah ada lama di pasaran. Jadi sebab itu kita kuatkan brand ini balik dengan kita mendatangkan unsur-unsur yang lebih menarik, ya. Kemudian juga kita dekatkan majalah I ini kepada semua lapisan masyarakat supaya yang lupa tadi ingat, ya. Yang kedua, sebenarnya usaha ini usaha yang berterusan yang kita buat, tapi kali ini kita buat secara lebih tersusun dan agresif, agar majalah dakwah dan tarbiyah ini, kita ingin majalah ini menjadi pilihan, bukan hanya sebagai majalah alternatif. Maksudnya kita melihat satu tren kesedaran dalam masyarakat kita untuk memilih bahan-bahan agama ini, ya. Tetapi tren ini kita lihat perlu ditingkatkan lagi. Sebab apa? Dalam masa yang sama, tren media ataupun majalah-majalah, ya, yang tidak berunsur agama juga sangat meningkat, ya. Jadi tentu kita tahu kesannya, ya. Kesan bacaan ini kepada orang ramai, khususnya generasi muda. Jadi kalau kita boleh melahirkan bacaan yang baik, kemudian ibu bapa dan orang ramai juga boleh memberikan keyakinan dan pilihan kepada bacaan yang baik ini, kita pasti dan yakin akan lahir satu masyarakat yang lebih baik pada masa yang akan datang, ya. Dan masalah-masalah sosial, ya, masalah-masalah yang membelenggu generasi muda yang ditakuti oleh ibu bapa dapat kita bendung dan tangani dengan kita menampilkan bahan bacaan yang baik ini dan mendapat sokongan dari semua lapisan masyarakat. Apa kelainan yang ingin ditunjukkan oleh majalah I yang terbaru ni? Okey. Kalau kita lihat ni, ni majalah yang terbaru. Ini majalah yang terbaru, edisi bulan Julai 2013, ya. Julai 2013. Andainya ini Ramadan terakhirnya. Kalau kita lihat di sini, majalah ini pertama betul-betul menampilkan tokoh-tokoh agama yang dikenali dan diiktiraf keilmuannya dalam masyarakat sebagai rujukan, ya. Kalau majalah bulan ini kita tengok, ya, Dr. Zul, ya. Kemudian juga ni Ustaz Muhammad Abdullah, ya. Kemudian ada Ustazah Fatimah Syarhah yang bercerita dengan keluarga, ya. Kita menampilkan tokoh-tokoh agama, ya, yang mempunyai latar belakang yang jelas dan mempunyai keilmuan yang sangat baik untuk dijadikan rujukan, ya. Dalam masa yang sama, dalam majalah ini selain berbentuk ilmu tadi itu, majalah ini juga menampilkan isu-isu semasa, ya. Contohnya di sini, tinjauan Islam penawar fahaman perkauman, ya. Kita ada ruang tinjauan khas yang menghimpun dan melihat isu-isu ini dari perspektif kewartawanan. Kita ada interview, ada wawancara dan pandangan pelbagai pihak, di mana kita melihat satu fenomena sekarang ini, serba-serbi kita dilihat dalam kacamata politik. Kemudian juga termasuk hal agama. Penilaian kita, politik itu mengatasi segalanya, ya. Dan sebahagiannya juga kita dibesarkan dengan ruang lingkup fahaman-fahaman kaum yang mewakili, ya, sama ada parti ataupun organisasi, ya. Sedangkan Islam ada jawapan terhadap hal ini, ya. Jadi sebab itu kita mengambil isu ini untuk bulan ini untuk dikupas dan dijadikan panduan oleh orang ramai, di mana fahaman ini tidak seharusnya memundurkan kita dan merenggangkan kita, malah dijadikan kita bersuku dan berbangsa-bangsa untuk kita saling kenal mengenali, iaitu saling ta'aruf, ya, untuk kebaikan dan menjadi rahmat kepada
sesama kita. Jadi apa yang Cik Mat harapkan dengan adanya majalah AI ni berwajah baru? Harapan Cik Mat? Okey, selain kita mempunyai ruang-ruangan yang baru, penulis-penulis yang baru, sebenarnya dari segi pengurusan majalah AI juga kita beri kepercayaan kepada editor yang baru, ya, Puan Sarina, untuk mengendalikan majalah ini. Dan saya melihat, ya, majalah ini bukan hanya datang menjadi bacaan pilihan pada orang ramai, ya. Lebih dari itu, majalah ini juga memikirkan program-program yang bermanfaat, ya, kepada orang ramai. Jadi ada satu package menarik yang dilakukan oleh Puan Sarina dan tim, ya, di mana selain menghimpunkan penulis-penulis yang baik, ya, dalam majalah ini juga ada program-program dengan kerjasama pelbagai pihak. Contoh brand yang sangat baik majalah, program yang dianjurkan majalah AI, iaitu Bicara Cinta Anak Muda, ya, di mana melalui program ini dihimpunkan sebahagian golongan seni, artis-artis yang telah kembali ke pangkal jalan, ya, mendapat kesedaran Islam, ya, berkongsi pengalaman dan berkongsi penghijrahan mereka dengan generasi muda. Sebab apa? Kalaulah golongan artis yang bercakap tentang penghijrahan, tentang kesadaran, dia sangat touching kepada generasi muda. Sebab generasi muda melihat mereka ni adalah ikon, ya, sebagai ikutan. Dan ramai yang nak jadi seperti artis kerana nak popular, nak glamour, kan. Rupanya artis sendiri menyedari itu bukan jawapan pencarian fitrah mereka, ya, di mana glamour bukan jawapan kepada kebahagiaan, ya. Populariti bukan jawapan. Jadi akhirnya mereka berkongsi dengan orang ramai, ya, khususnya generasi muda, bahwasanya kebahagiaan yang hakiki itu hanya terdapat di dalam Islam kalaulah kita dapat mengisi fitrah kita berdasarkan iman, Islam dan ihsan, ya. Jadi program ini, siri program ini dah banyak kita buat, dan alhamdulillah sambutan di seluruh negara. Kemudian juga ada program-program seminar, ya, dan juga program-program yang terbaru yang akan dianjurkan bersama juga dengan Penjara Malaysia, ya, untuk dan Majlis Agama Islam Selangor, JAIS, ya, untuk kita masuk ke penjara dan membawa penulis-penulis dan ustaz-ustaz yang dekat dengan kita ini berkongsi ilmu, ya, dengan mungkin para banduan di dalam, ya, untuk mereka dapat sentuhan. Sebab mereka juga adalah manusia yang perlukan bimbingan dan adalah tanggungjawab kita untuk menyampaikan cahaya agama itu, ya. Jadi majalah AI mengambil inisiatif, ya, untuk masuk, ya, ke tempat-tempat seperti ini dan bawa ustaz-ustaz yang kita ada, ya, penceramah-penceramah yang dekat dengan kita berkongsi ilmu mereka. Jadi inilah package menarik yang ada pada majalah AI yang kita harap, ya, sokongan semua pihak. Sebab apa? Majalah ini bukan hanya dijual dalam bentuk komersial, ya. Lebih dari itu, majalah ini sebenarnya adalah satu bahan terbitan yang dipikirkan sebagai tanggungjawab syarikat untuk menerbitkan bacaan-bacaan seumpama ini dan menganjurkan program-program dakwah seperti ini. Jadi boleh cuma ceritakan sedikit mengenai tagline petunjuk jalan takwa yang digunakan oleh majalah AI? Sebab waktu kalau gitu kan dulu memang majalah AI tidak ada tagline. Yeah. Kita cuma ada AI, Islamic, international tu semua. Jadi mengapa pemilihan petunjuk jalan takwa tu sebagai tagline majalah AI? Okey, kalau kita lihat ni dalam mana-mana bahan bercetak, mereka biasanya seperti majalah-majalah yang ada yang seumpama dengan majalah AI ini adalah majalah ilmiah, majalah ilmiah. Jadi kita sebenarnya faham, antara fakta dengan
ilmu tu dia berbeza, ya. Kalau fakta dia hanya memaparkan perkara-perkara yang barangkali menjadi tarikan kepada orang untuk membaca. Tapi kalau ilmu, dia adalah bahan yang boleh mendekatkan manusia dekat dengan pencipta, ya. Sebab tu dalam majalah Ai ni, dia adalah antara fakta dan ilmu tu kita adun, ya, supaya endingnya kita ingin menjadikan pembaca kita ni insan-insan yang tahu siapa dirinya, mengapa dia dihidupkan, dan ke mana dia selepas hidup. Dengan kata lain, dia tahu mengapa Allah menciptakannya. Allah menciptakan manusia dengan satu perintah dalam Al-Quran, surah Az-Zariyat ayat 56, ya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk mengabdi kepadaku, ya. Jadi sebenarnya kita jadikan majalah ini sebagai petunjuk kepada manusia, kepada orang ramai, sebagai jalan pengabdiannya kepada Allah. Jalan pengabdian orang-orang yang mengabdi kepada Allah ini di dalam agama dipanggil orang-orang yang bertakwa, ya. Dalam kalaulah kita beli barang, ya, kita beli produk, kita ada katalog, ya, supaya katalog kita ni adalah untuk panduan kita. Kita manusia pun ada katalog kita. Apa katalog kita? Katalog kita adalah Al-Quran dan Sunnah, dua pusaka yang ditinggalkan oleh Rasulullah. Tapi tidak semua kita boleh, ya, membaca Al-Quran dan Sunnah ini dalam keadaan kefahaman yang jelas, kan? Dalam keadaan konsisten setiap masa, kan? Maka majalah ini memudahkan. Yang kita paparkan adalah intisari Al-Quran, intisari hadis dan Sunnah, kan? Intisari sejarah, kan? Supaya manusia mendapat takwa. Tapi kita mudahkan dalam perbahasan-perbahasan yang dekat dengan orang ramai ataupun manusia itu sendiri, ya. Jadi petunjuk jalan takwa yang ada di dalam ini adalah intisari Al-Quran, intisari Sunnah yang telah dituliskan dalam bahasa kaum ketika ini, ya, dengan perbahasan dengan perkembangan yang ada sekarang. Okey, terima kasih Cik Mak yang sudah meluangkan masa untuk ditemu ramah. Alhamdulillah. Kata-kata terakhir daripada Cik Mak selaku editor kanan majalah Ai. Okey, saya mengharapkanlah kepada semua untuk kita menyokong majalah terbitan agama ini, khususnya majalah Ai. Selalunya mungkin ada falsafah dalam masyarakat kita antara telur dengan ayam. Selalu kita akan bertanya, siapa dulu? Telur ke dulu atau ayam dulu? Susah kita nak buktikan sebab telur berasal dari ayam. Kemudian ayam pula lahir dari telur yang menetas. Apa maksud saya? Kita selalu mengatakan kita nakkan masyarakat yang baik. Tetapi kita faham masyarakat yang baik itu lahir dari bacaan yang baik. Sekarang ni mana dulu yang kita perlukan? Kita mau melahirkan masyarakat baik dulu, masyarakat baik itu akan memilih bacaan yang baik. Atau kita melahirkan bacaan yang baik, dengan bacaan yang baik ni akan lahir masyarakat yang baik. Apapun yang dulu, yang penting sebagai masyarakat, kita mempunyai tanggungjawab untuk memilih bacaan yang baik pada diri kita, kepada anak kita, kepada masyarakat dan juga kepada keluarga kita. Jadi tanggungjawab kita untuk memilih itu. Dengan itu kita harapkan kita menjadi masyarakat yang baik. Sebab apa? Dari individu yang baik akan lahir keluarga yang baik. Dari keluarga yang baik akan lahir masyarakat yang baik. Maka tujuan kita melahirkan majalah Ai ini, kita dapat menjadi bahan pilihan kepada orang ramai dari individu-individu ini menjadi individu yang baik. Jadi sekali lagi saya mengucapkan terima kasih di atas sokongan pembaca selama 11 tahun majalah ini ada di pasaran. Kita wujudkan satu gelombang kedua, kita buat transformasi kepada majalah ini dan kita bersama-sama menjadikan majalah ini sebagai bacaan pilihan utama kepada masyarakat, ya, khususnya kepada anak-anak kita dan kepada generasi muda kita. Jadi terima kasih di atas sokongan yang diberikan dan kita harapkan sokongan yang berterusan dan sokongan ini
akan kita raikan dengan pembaharuan-pembaharuan yang sentiasa ada pada majalah AI. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.